哎呦，小蔡，你穿去。好。Thank you.
吃饭。32. 30. 进来。46. 53. 54. 6.
74. 15, French, city, French, thank you. 1.
You left. Betty. Eight.
50. Thank you.
6. Night. Twenty. Six. 32. Thank you.
6. Six.
40. Eight. T4. T1. Thank you.
close.
One. Thank you.
50. T7. 31. 25.
Brentford. That was out. Six.
50. 60. 21. 26. 34.
Six. Seven. Twelve. 13. 20. 27. 28. 36. 49. 57, I'm afraid.
3. Dave Gilbert, 5. C3. See what?
32. T3. Eight.
105. Strength and a match. Gilbert.